Tap. Mantap, guys. Yeah. Amazing. Wow. Marwana, guys. Wow, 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 wow. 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 Expensive, guys. Mantap. Nih. Ini jenis gold ya, Pak ya? Golden ya. Golden arwana. Mantap. Keren. Wow, mewah, guys. Tuh. Mantap. Coba ya besok. Besok lagi. Sudah. Mantap, guys. Nih. Ding, tuh. Tahu tuh ikannya tuh. Tuh. Mantap. Mantap, guys. Matanya tajam banget. Sisirnya, guys. Tuh. Mantap. Wow, amazing. Wow, keren ringnya, guys. Tuh.